Yes, betul. Dekat Muka Biru tengah putus sekarang. Betul. Saya bagi link baru. Okay, saya dah on dah. Macam ni lah tuan-tuan perempuan. Lebih luar dia ada, ada masa yang elok, ada masa yang tak elok. Okey. Baik tuan-tuan perempuan, insyaAllah. Okay. Okay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Okay, ayat yang kedua ni tuan-tuan puan-puan, hati-hati. Starting mula dengan kalimah Allah ni, hamzah wasal. Bunyi A, jangan bunyi O. Jangan baca Allah, bukan Allah. Allah. Okay, tuan-tuan puan-puan yang berada di Muka Biru, tolong share. Share lagi, tolong share lagi. Okay. Panggil balik kawan-kawan kita yang tadi tu. Okay. Untuk sama-sama join yang kedua ni. Okay. Jangan baca Allah. Bukan O. Allah. Kan nama Tuhan kita. Kan. Kita menyebut nama Tuhan kita. Allah. Jelas. Tu jangan O. Kalau O bukan dia. Okay. Ulang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala 'alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Okay, mati kat sini. Okay, mati dekat yadai. Ni mati kat sini. Okay. Baik. Ulang. Nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadai. Wa anzalat tawrat wal injil wa anzalat tawrat wal injil min qablu hudal nas wa anzalal furqan, bukan furqan, jangan baca kaf, qo, furqan, furqan. Sekali lagi, min qablu hudal linnas wa anzalal furqan innal ladhina kafaru bi ayatillahi lahum adhabun shadid. Ulang.
Innal ladhina kafaru bi ayatillahi lahum 'adzabun syadid. Ah, tak sini jelas sikit. Okey. Wallahu azizun intiqam. Wallahu azizun intiqam. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Ayat 4 pada perkataan wallahu azizun intiqam. Ayat ni sangat popular. Okey. Kat sini saya nak kongsi cara sebutan dia. Okey. Kalau tuan-tuan perempuan perasan, okey. Ayat 4 tadi saya beritahu wallahu azizun, okey. Zu. Okey. Popular dia kat mana tuan-tuan perempuan? Pada bunyi zai dan bunyi zal, tuan-tuan perempuan. Zai dan zal. Okey. Jadi, tuan-tuan perempuan, tengok kat sini, saya nak tunjuk cara sebutan huruf zai dengan zal. Kalau tidak nanti bacaan ni kita baca sama je. Okey, bunyi dengan zai. Jadi tak ada perbezaan. Okey, first wallahu azi azi zul. Okey, kat situ ada tanwin 99, betul? Okey, tanwin 99. Pasal tak? Okey, tanwin 99 bertemu dengan huruf zal. Ah ni, dia perangkap betul. Zal dengan zai betul, tuan-tuan puan-puan pandai. Ah, mana yang kenal dah dua-dua huruf yang bunyi macam nak sama tu, kena hati-hati. Ah, dia nak perangkap. Adakah kita nak sebut zai ke nak sebut zal? Ah ni, okey, yang pertama zai. Azizul. Tengok-tengok mulut saya. Zul, nampak tak? Bila dengung 99 tu huruf zai tu, zul. Ah, zai dulu baru zal. Azizul. Nampak huruf zal keluarkan hujung lidah pula. Zatiqam. Zatiqam. Ah, macam tu. Okey, ayat baru ayat keempat. Boleh. Okey, mari kita baca sama-sama. Wallahu azizun intiqam. Ah, dua huruf bunyi hampir sama. Bukan jai, bukan jai. Zai. Salah tulis tu. Okey, bukan jai. Zal dan zai. Zai yang mana? Huruf zai, Z-A-I. Zai tu yang besar tu, yang macam huruf ro. Huruf tu ada kembang. Ro, zai. Zai ada titik. Satu lagi, zal. Zal pun ada kembang dia. Dal, zal. Zal ada titik. Ha, jadi, hati-hatilah zai dengan zal. Okey, baik tuan-tuan dan puan-puan. Semua. Huruf zal kena keluar, betul. Huruf zal kena keluar. Okey. Dapatlah. Kalau jumpa lagi ayat yang macam ni, kena hati-hati. Okey. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wa la fis سماء. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هُوَ الَّذِي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْأَرْحَامِ كَيْفَ يَشَاءُ.
huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi أنزل عليك الكتاب. Okay, berarti dekat kitab. Okay, berarti dekat sini. Okay, sekali lagi. Huwa alladhi أنزل عليك الكتاب. Okay, ambil balik. أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. Ambil balik. Ambil balik. Ayatum. Ni, A panjang, Ya panjang. Dua rakan. Nah, dengan ayah. Ayatum muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Okey, nah ni. Tuan-tuan dan puan, starting pada kitabi wa ukharu mutasya. Nah, ni saya nak kongsi. Kita nak kena sebut satu-satu-satu huruf yang bukan bacaan dia panjang. Starting daripada kitabi wa ukharu. Waktu sebut kitabi tu, mata tu jangan tengok dekat perkataan kitabi lah. Mata tu dah kena standby tengok kat bawah. Nak sebut apa? Okay? Nak tengok. Tengok pergerakan mata saya. Tengok kat mana saya punya perkataan Al-Kitab tu dekat mana. Wa ukhra mutasyabihat tu dekat mana. Tengok. Saya tunjuk. Hunna ummul kitabi wa ukhra mutasyabihat. Nampak tak? Okay? Yang berada di TikTok lah. Okay? Sebab ni, sini B ni tak panjang. Bila tak panjang, tok weh. Connection dengan waw. Biwa. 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 Ha, terus masuk. Terus masuk. Jangan. Kita biwa ukharu. Dia jadi semua nak panjang. Tak kenal lah tuan-tuan perempuan. Sebab apa? Okay, tuan-tuan perempuan tengok dekat sini. Huruf ni semua single. Huruf ni semua single. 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 Yang ni bawa ada pasangan. Yang ni single, yang ni ada pasangan. Nampak tak? Ni kalau saya nak cerita satu-satulah. Wa ukharu muta. Tu semua single. Kalau single, kena baca satu per satu. Okey. Baik. Sekali lagi, tuan-tuan perempuan. Hunna ummul kitab. Hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ. Baik. Ambil balik. فَيَتَّبِعُونَ
تتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. ولان فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كيف تقول به كيف تقول به والراسخون في العلم يقولون آمنا به يقولون آمنا به كل من عند ربنا يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Okay, tengok sini. Tengok sini tuan-tuan dan puan. Tengok macam mana saya nak connection yang hujung belah kiri ni dengan yang bawah. Okay, tengok. Dia pun nak baca juga. Okay. Wa ma yadhak كَرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ الْبَابِ ب belakang sekali lah dengan b tak nak bunyi b tak nak b ha, sebab suka dengan ba. Okey, sekali lagi tengok sini yadha ya bari atas yadha sabdu bari atas za yadha yadha keluarkan hujung lidah zakka zakka zal bari atas kaf sabdu bari atas ka zakka jadi ada dua sabdu kita kena tekan yadhakkaru okey yadhakkaru okey jangan baca yadhakkaru yadhakkaru tak betul yadhakkaru. Okay. Yadhakkaru illa. Karu illa. Macam tu. Okay, sekarang lagi. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Dilarang bunyi hamzah di belakang. Sebab ini ba, bukan hamzah. Okey, dua ayat lagi tuan-tuan dan puan. Hari ni kita baca semuka je. Sebab kita dah tadi ada dah lewat tadi kita buat live kan sebab line yang tidak dapat dielakkan. Ya nak baca dua muka. Tapi dah drag masa saya nak kena on live balik kan sebab kan tadi ada interruption kan. Line tadi yang tak apa nak cantik jadi terpaksa kena on balik. Okey. Ayat Rabbana. Okey, Rabbana ni tuan-tuan dan puan-puan pun dah biasa dengar. Bacaan ayat Rabbana ni. Okey? Okey. Baik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana
وَهَبْلَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً وَهَبْلَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ. Okay. Memang ayat ni famous. Memang semua dah biasa dengar, dah biasa baca, dah biasa amal kan. Doa untuk kita tetap beriman kan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Cumanya yang kita nak baca sekarang ni, kita nak perbaiki bacaan. Ni ha simple. Duduk kat pangkal. Kita baca duduk kat tengah kongkong. Wahab. Habis salah. Okay. Habis. Jadi tuan-tuan puan kena hati-hati. Walaupun kita duk biasa baca, dah biasa amal, tapi dari segi sebutan tu kita kena hati-hati juga. Sebab takut salah sebut, salah maksud. Kita nak minta benda lain, tapi bila kita baca, benda lain yang dapat. Benda lain yang kita doa. Ha, jadi nak doa yang yang telah ditetapkan. Okay. Doa ketetapan iman. Dia punya maksud dia macam ni, macam ni. Bacaan kita pun kena betul. Kalau dia apa gunanya kita doa tapi bacaan tak betul, doa kita tu tak selaras dengan apa yang kita minta. Okay, jadi wahab bukan wahab. Ini bukan. Jangan bunyi dekat tengah kerongkong tapi bunyi di pangkal. Sebab ha bulat ni, ha simple orang kata, duduk di pangkal. Wah. Okay. Wah bari atas. Wah hasadu bari atas. Ha. Wah. Cuba sebut tuan-tuan dan puan. Wah. Wah. Bukan wah. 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 No. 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 Itu ha pedas. Itu ha tajam. Mungkin ada orang tak kenal. Ha pedas tu apa dia tu ustaz? Tak dengar pun. Ha pedas tu macam ha tajam. Ini macam ni. Macam ni. Rahmah. Ini pun betul. Rahmah. Rahmat. Okay. Kalau tidak, rahmah telah. Okay. Baik. Kita baca innaka, innaka. Okay. Innaka antal wahhab. Cantik. Okay. Ayat terakhir. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fih. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fih. Ini pun sama juga. Fih. Ha simple juga ni. Pangkal. Okay. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Okay. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Okay. Jangan mi'ad. Jangan de, de tak nak. De. Dal dia bunyi de saja. Dia akan bunyi de. Okay. Mi'ad. Okay. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Selesai kita punya pengajian kita pada pagi ini. Alhamdulillah. Okay. Wallahu ta'ala a'lam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih yang mana yang hadir. Alhamdulillah. Okay, selesai. Dua muka surat. Semuka pada pagi ini insyaAllah dah. Okay, esok kita sambung. Lagi dua muka insyaAllah. Okay, kita sambung dengan muka surat yang seterusnya. Okay, wallahu ta'ala a'lam bilamunya. Okay, baik, terima kasih warga TikTok, warga muka biru yang hadir pada pagi ini. Walaupun ada masalah internet sekalipun, tetap tuan-tuan perempuan hadir juga ke
live kita pada pagi ini. Okay, insyaAllah. Wallahu ta'ala alam. Kita tengok pengajian kita dengan doa tilawah. Allahumma arhamna bil-Quran wa ja'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakirna minhuma nusina wa alimna minhuma jahilna wa rizukna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar wa ja'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Jadi kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bilhaq, wa tawasaw bisabr. Bye bye. Assalamualaikum. Hai. Hai nani. Ha. Ha. Ayah dah cepat. Assalamualaikum. Dia tengok muka dia je. Ha, tu ada orang tengok tu. Tu ada orang tengok. Ha. Hai. Ha, mana rambut? Rambut dia lambat sikit nak tumbuh. Okay. Ha. Ha. Itu. Hai. Hai nani. Hai. Hai tu. Hai. Ha. Hai ni sampai saya pergi tengok atuk saya sakit. Dia dekat hospital. Ha. Ha. Kah, bye. Ha, macam mana? Ha, Alif. Ha. Malu pula. Dia malu lah, dia nak tunjuk. Okey. Baik, terjaga. Terima kasih dah. Saya tuan-tuan puan yang bagi tajaan menggunakan stars, menggunakan gift di TikTok. Alhamdulillah, semoga dilimpahkan rezeki anda semua. Okey, semoga dipermudahkan urusan. InsyaAllah. Okey, jadi itu saja tuan-tuan dan puan-puan. Esok kita sambung pukul 7 pagi. InsyaAllah. Yang mana belum lagi follow, follow di page kami di mymengaji.com dan follow kami di TikTok juga. Okay, untuk dapatkan notifikasi live setiap hari baca ikut guru dan baslah pukul 9 malam. Jangan lupa tuan-tuan dan puan-puan. Okay. Baik, insyaAllah. Terima kasih. Okay. Alhamdulillah, terima kasih yang mana yang bagi stars. Alhamdulillah. Okay. InsyaAllah. Ibu saya macam mana? Semalam kita tengok, alhamdulillah. Adalah dia cuma nampaklah tak larat tu. Okey, doakanlah semoga boleh keluar. Boleh keluar hari ni insya-Allah. Yang kan semalam dah boleh keluar, cuma dia punya oksigen dia rendah. Jadi insya-Allah lah satgi tapi tengok balik. Okey, mudah-mudahan Allah adalah berita baik. Okey, untuk kata apa mak saya insya-Allah. Okey, itu saja. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.